Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel ProKitTube. Bersama saya, Afiq dalam video kali ini. Kalau ni kali pertama anda ke channel ni, ProKitTube mempersembahkan isu, berita dan demonstrasi STEM untuk penonton. Klik subscribe untuk sentiasa bersama dengan channel ni. Sedia? Jom mula. Dalam bulan Ogos 2021, kita masih boleh jumpa post-post di media sosial pasal ivermectin. Kumpulan pro-ivermectin kata ubat ivermectin boleh mencegah dan juga merawat COVID-19. Betul ke? Dalam video kali ini, kita nak bincangkan betul ke teori dan hipotesis ni. Tanpa berlengah lagi, jom kita mulakan. Golongan pro-ivermectin selalu promot penggunaan ivermectin sebagai ubat COVID-19. Kalau kita baca post media sosial diorang, kita boleh baca macam mana ivermectin boleh mencegah COVID-19. Ataupun bagi pro-ivermectin yang dah terkena atau bahasa formalnya dijangkiti, boleh menyembuhkan penyakit bahaya tu. Post dan testimoni diorang boleh kata banyak juga. Tapi kalau ikut kata profesional dan pakar perubatan, ivermectin ni tak berkesan pun. Doktor cakap macam tu, farmasi pun cakap macam tu. Tapi doktor-doktor atau ahli-ahli farmasi ni sendiri pun tak makan ubat ni. Sebagai rakyat biasa yang nak jaga kesihatan sendiri dan orang lain, penting untuk kita rujuk hujah-hujah diorang, supaya kita tahu mana satu pilihan baik untuk kita. Ivermectin ni adalah ubat antiparasit, iaitu ubat yang dicipta untuk merawat penyakit yang berpunca daripada parasit. Dan kegunaan ubat ni sangat meluas dan banyak digunakan untuk binatang. Dekat Malaysia, ubat ni diluluskan untuk binatang. Satu lagi info, ubat ivermectin juga ada penggunaan yang meluas untuk parasit cacing dan kelas arthropod. Beberapa kajian pasal keberkesanan ivermectin dah ditarik. Artikel-artikel tu ditarik sebab sama ada kajian tu sendiri lemah ataupun penulisan kajian tu memang overclaim dan misleading. Lepas artikel-artikel jurnal tu ditarik, tu yang buatkan ada pihak anggap ni konspirasi nak bagi duit dekat syarikat vaksin. Dekat Malaysia, konspirasi yang banyak orang percaya nak bagi duit dekat Yahudi lah tu. Famous tu. Dan kumpulan yang menyokong ivermectin sebagai ubat ni akan guna poin cakap, ubat COVID dah ada, ivermectin murah je, kenapa nak bagi duit lagi? Kerajaan ikut sangat cakap WHO. Banyak lagi lah ayat diorang. Sebab salah satu argument yang diorang pakai tu kata India guna berjaya. Jadi kita tengok studi dari India ni. Kesimpulan studi ni, tak ada kebaikan ivermectin dalam nak sembuhkan penyakit COVID-19 walaupun dah ditambah dengan faktor hydroxychloroquine. WHO dan KKM masih larang kita guna ubat ni. Dan baru-baru ni juga, kita dapat berita orang masuk hospital sebab makan ivermectin. Macam yang dah dikatakan tadi, ubat ivermectin adalah ubat antiparasit. Kajian klinikal memang ada buat untuk ivermectin, tapi dibuat dalam prosedur terkawal dan dalam pemerhatian profesional. Selain ivermectin, banyak je lagi ubat yang tengah diuji secara klinikal, termasuklah hydroxychloroquine, fluvoxamine, favipiravir dan canakinumab. Macam mana sebut tak tahu. Dan banyak lagi yang tengah pakar-pakar cuba. Dalam Malaysia pun, KKM tengah cuba ubat ivermectin ni. Tapi, KKM akan kaji dalam kawalan ujian klinikal. Nak terang macam mana ujian klinikal tu dibuat? Bukan dalam skop video ni lah. Tak apa, nanti kita buat satu video khas untuk terangkan ujian klinikal atau clinical trial tu macam mana. Takat kajian-kajian yang dibuat, masih tak ada ubat yang diyakini boleh rawat COVID-19. Dalam hujung bulan Julai lepas, ada satu meta-analisis yang dibuat untuk kaji keberkesanan ivermectin. Meta-analisis ni maknanya kajian atas kajian. Ujian klinikal yang dah dibuat tu dikumpul, lepas tu pakar-pakar ni study balik, compare data, fahamkan metodologi kajian-kajian yang dikaji, lepas tu buat kesimpulan menyeluruh. Pening sikit, tak apa, tak faham boleh tanya dalam komen. Hasil daripada ulasan dan review kajian-kajian yang dibuat, kesimpulan yang orang yang ahli dalam bidang perubatan ni cakap, tak ada bukti kukuh cakap ivermectin ni berkesan. Kajian ni dah ambil 348 uji kaji dari artikel jurnal ataupun rekod klinikal. Lepas tu tapis-tapis studies tu sampai 13 studies je yang boleh diambil kira. Antara sebab studies tak boleh masuk meta-analisis ni antaranya penduaan kajian, maknanya satu kajian yang diterbitkan dalam lebih dari satu database. Yang kedua, gabungan intervention, maknanya ada ubat lain selain ivermectin dalam metod perubatan. Dan ketiga, ada juga yang design studies tu salah. Jadi, lepas saringan uji kaji, 13 uji kaji yang ada tu pun tak dapat tunjuk bukti yang kukuh bahawa ivermectin boleh sembuhkan COVID-19. Secara ringkasnya,
Review paper tu bandingkan rawatan ivermectin dengan A. Placebo ataupun standard of care pesakit dalam, B. Placebo ataupun standard of care pesakit luar, dan C. Placebo ataupun tak ada apa-apa rawatan. Link meta-analisis tu saya letak dalam link dalam description. Daripada hasil kajian pakar-pakar yang dah kaji pasal ivermectin ni, lebih yakinlah kita bahawa ivermectin ni tak boleh kita guna untuk merawat COVID-19. Daripada kajian-kajian yang dah siap, tak ada keputusan yang meyakinkan untuk bagi tahu ivermectin ni ubat yang mujarab. Tak ada bukti kukuh yang tunjuk ivermectin boleh kurangkan risiko jumlah virus dalam badan ataupun cepatkan tempoh rawatan dalam ward. Bila kita dengar atau baca hujah-hujah daripada golongan pro-ivermectin ajak makan ivermectin untuk rawat COVID-19, kita tak boleh percaya senang-senang je. Sebab pertama, ubat mesti kita ambil atau makan hanya untuk tujuan yang tertulis dekat kotak atau packaging ubat tu je. Yang kedua, mereka tu belum tentu doktor, farmasi, nurse, virologist ataupun pakar perubatan lain. Dan kalau mereka ni pakar-pakar bidang tadi pun, tak boleh senang-senang suruh orang awam makan ubat tak ikut packaging. Jadi untuk pengajaran kita, jangan ambil ivermectin untuk merawat jangkitan COVID-19. Bahaya ambil ubat tak ikut arahan yang ditetapkan ni. Buat masa sekarang ni, vaksin adalah ikhtiar paling selamat. Vaksin ni adalah ikhtiar mencegah penyakit. Kita cegah COVID-19, tak adalah masuk hospital. Dan tak adalah hospital kena try and error ubat yang berkesan. Dan kalau kita ambil vaksin, kita juga boleh kurangkan risiko jadi punca orang lain kena jangkitan COVID-19. Okey, sampai sini saja video kali ni. Harap ada manfaat yang kita boleh ambil daripada video ni. Boleh like video ni, jadi lebih banyak topik isu saintifik semasa boleh dibuat lagi. Klik butang subscribe untuk subscribe ke channel Broadcast Tube dan tekan butang loceng untuk dapatkan notification video terbaru kami. Jumpa lagi kita dalam video akan datang.